wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Mu'in sebagai gantian bagi pengajian pada hari Selasa di Masjid Abdul Razak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ketakwaan dalam bulan yang bahagia ini, bulan Ramadan, dan memudahkan segala urusan kita di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita kembali ini kepada kita. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan masalah qada, ya. Kalau sekiranya seseorang itu dia tidak melakukan puasa, maka pertama sekali kalau sekiranya dia tidak melakukan puasa dengan adanya keuzuran, seperti dia musafir ataupun dia sakit, maka diwajibkan dia melakukan qada setelah dia pulih selepas bulan Ramadan, dan tidak diwajibkan dia melakukan qada ini dengan serta-merta. Manakala kalau sekiranya seseorang itu dia meninggalkan puasa tanpa keuzuran, maka berdosa dan diwajibkan dia melakukan qada, dan qada sini diwajibkan ke atas dia melakukannya dengan cepat, yakni dengan spontan. Kalau sekiranya dia melambatkan maka ia berdosa. Kalau sekiranya dia masuk kepada Ramadan yang tahun depan, maka diwajibkan ke atasnya qada dan fidyah. Ini yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Begitu juga kita membicarakan berkenaan dengan masalah jima'. Kalau sekiranya seseorang itu melakukan jima' pada siang bulan Ramadan, maka diwajibkan ke atasnya kafarah. Dan kafarah kita ada 3 tingkatan. Tingkatan yang pertama adalah membebaskan hamba yang beriman. Yang kedua adalah puasa 2 bulan berturut-turut kalau sekiranya dia tidak mampu melakukan yang pertama. Dan kalau dia tidak mampu puasa, maka dia memberikan 60 orang miskin makanan yang berbentuk 1 mud bagi tiap-tiap orang miskin. Sekarang kita akan meneruskan insya-Allah. Penulis ini mengatakan apabila menunda qada Ramadan hingga datang Ramadan berikutnya. Sekarang kita masih berada dalam fasal yang mana penulis membicarakan berkenaan dengan melakukan qada dan membayar fidyah. Satu lagi perkara saya teringat adalah berkenaan dengan yang seperti mana kita lihat di sini di atas ini yang akhir sekali minggu lepas, yang mana penulis ini membicarakan kalau sekiranya seseorang itu dia buka daripada puasa disebabkan orang lain, seperti seorang wanita yang sedang menyusukan anaknya, dan dia menyusukan anaknya kerana takut atas anaknya, maka di sini diwajibkan qada dengan fidyah. Tapi kalau sekiranya seseorang itu membuka puasa takut atas dirinya sahaja, maka diwajibkan ke atasnya melakukan qada tanpa fidyah. Ini yang kita membicarakan berkenaan dengan perbezaan di antara apa kita mengatakan seseorang yang membatalkan puasanya disebabkan dirinya ataupun disebabkan orang lain. Kita ada hukum mahkam yang berbeza. Apabila menunda qada Ramadan hingga datang Ramadan yang berikutnya, padahal telah terdapat kemungkinan menunaikannya, lalu dia meninggal dunia, maka daripada harta peninggalannya. Sekarang bagaimana pula kalau sekiranya seseorang itu dia tidak melakukan qada dan dia meninggal dunia selepas dia ada kemampuan untuk melakukan qada? Maka di sini penulis ini mengatakan kita mengambil fidyah daripada harta peninggalannya. Jadi sebagai misal, kalau dia tidak puasa pada tahun lepas dan dia belum lagi melakukan qada, sedangkan dia sempat melakukan qada, selepas itu datang maut, maka kita mengeluarkan daripada harta peninggalannya jumlah hari-hari yang dia belum melakukan qada. Maka 1 hari merupakan 1 mud, seperti mana kita membicarakan. Illam yasuma anhu qaribuhu au mandubuhu wa illa wajaba muddun wahidun li ta'khir. Melainkan kalau sekiranya penulis mengatakan ahli keluarganya puasakan untuknya. Maka di sini kita nak kena concentrate sikit berkenaan dengan masalah adakah dibolehkan kita melakukan puasa
bagi si mati. Adakah dibolehkan kita melakukan puasa bagi si mati? Maksudnya kalau kita ada orang yang meninggal dunia dan dia ada qada puasa, yang ini misalan, adakah dibolehkan ahli keluarga melakukan qada? Yang ini misalan si mati meninggalkan 3 hari puasa. Adakah walinya ataupun ahli keluarganya dibolehkan melakukan ini puasa, boleh melakukan puasa yang ini baginya ataupun tidak? Maka dalam mazhab Imam Syafi'i, pendapat yang mu'tamad, dibolehkan puasa baginya. Ada hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Hakim berkenaan dengan seorang wanita yang datang kepada Nabi SAW dan menanyakan kepada Nabi, adakah dibolehkan dia mempuasakan atas saudaranya yang telah meninggal dunia, yang telah melakukan nazar untuk puasa. Maka Nabi mengatakan sumi, yakni dibolehkan, yakni kamu melakukan puasa. Yakni dia menanyakan tentang ibunya, dan Nabi mengatakan sumi an ummika, yakni dibolehkan kamu puasa bagi ibu kamu. Maka ini adalah pendapat yang mu'tamad dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Maka masalah di sini ada khilaf. Sebahagian dari ulama mengatakan tidak dibolehkan. Tapi di sini penulis ini dia kedepankan ini pendapat yang mu'tamad. Selepas itu dia membicarakan ini tentang khilaf. Jadi dia mengatakan pendapat yang mu'tamad adalah dalam mazhab al-qadim. Mazhab Syafi'i al-qadim, ini mazhab yang lama, yang mengatakan kita boleh mempuasakan atas orang yang sudah meninggal dunia. Manakala mazhab al-jadid, seperti mana beliau mengatakan di sini, wal jadid adamu jawazi saum anhu mutlaqan. Maka mazhab ini al-jadid ini mengatakan tidak dibolehkan sama sekali kita melakukan qada baginya, sama sekali. Yakni sama ada dia puasa Ramadan ataupun puasa nazar ataupun puasa kafarah. Bal yukhraju min tarikatihi likulli yawmin muddu ta'am, akan tetapi dikeluarkan daripada harta peninggalannya bagi tiap-tiap hari dia tidak melakukan puasa 1 mud, ini daripada makanan. Dan begitu juga dia mengatakan wa kadza saumun nazri wal kafara. Begitu juga yakni puasa nazar dan puasa kafara. Kalau si mati yakni ada puasa nazar yang belum dilakukan ataupun yakni puasa yakni kafara, maka begitu juga kita mengeluarkan fidyah yakni bagi hari-hari tersebut. Selepas itu ini beliau menukilkan ini khilaf ini dalam mazhab. Beliau mengatakan wa dhahaba an-Nawawi ka jam'in muhaqqiqina ila tashihil qadim. Maka al-Imam an-Nawawi dan sebahagian ini ulama yakni yang besar dalam mazhab ini al-Imam Syafi'i, mereka mentarjihkan pendapat qadim, yakni yang mengatakan dibolehkan yakni puasa, tidak diwajibkan hanya membayar ini fidyah sahaja, akan tetapi juga ini boleh melakukan puasa, yakni ahli keluarga ni boleh melakukan puasa baginya. Ini yang beliau mengatakan bi annahu la yata'ayyanu al-it'am fi man mat bal yajuzu lil wali an yasuma anhu. Dibolehkan ini bagi wali untuk mempuasakan atas si mati. Summa in khalafa tarikatan wajaba ahaduhuma wa illa nudiba. Kalau sekiranya yakni dia ada meninggalkan harta, maka sama ada dia mempuasakan atas si mati ataupun dia mengeluarkan fidyah. Dia boleh pilih yakni sama ada kita mengatakan dia boleh mengeluarkan fidyah ataupun yakni dia mempuasakan atas yakni si mati. Wa masraful imdad fakirun wa miskin. Dan sekarang ini berkenaan dengan siapa yang boleh terima duit yakni fidyah. Ini juga ini banyak jemaah menanyakan, misalan ada orang ini misalan dia tak puasa dah bertahun-tahun, selepas itu dia bayar fidyah dan dia tak tahu ini nak memberikan kepada siapa. Maka di sini penulis ini mengatakan kita hanya memberikan ini kepada golongan fakir dan miskin, dan dibolehkan kita memberikan ke semua fidyah kita kepada satu orang. Yakni kita tidak membicarakan ini tentang asnaf, kita nak kena memberikan ini kepada asnaf ini yang lain dan sebagainya. Jadi dalam membayar fidyah ini hukumnya berbeza dengan zakat. Maka di sini penulis ini mengatakan dibolehkan ini kita membayar kepada satu orang. Selepas itu beliau mengatakan faidatun man mata wa alaihi salatun fala qada'a wala fidyah. Berkenaan dengan salat, penulis mengatakan tidak dibolehkan kita melakukan qada dan tidak ada bayar fidyah, yakni bagi qada, yakni salat bagi si mati. Maka salat ini kita tidak ada qada, yakni seperti puasa. Puasa kita boleh qadakan bagi si mati, tetapi salat ini tidak dibolehkan. Kenapa yakni puasa boleh, salat tidak boleh? Sebab puasa kita ada hadis yang sahih. Seperti mana saya mengatakan hadis sahihain berkenaan dengan seorang wanita yang datang kepada Nabi SAW dan menanyakan tentang mengqadakan puasa bagi ibunya yang telah meninggal dunia. Maka Nabi membenarkan. Itu sebab ini kita ada perbezaan ini ulama berkenaan dengan puasa.
Manakala dalam solat, dalam pendapat yang mu'tamad dalam mazhab, maka tidak ada qada dan tidak ada fidyah, seperti mana penulis ini mengatakan di sini. Akan tetapi dia mengatakan wa fi qaulin, yakni ada pendapat ini yang lemah, sebahagian ini daripada ulama yakni mujtahidin, annaha tuqda anhu, yakni dibolehkan ini melakukan qada ini baginya, seperti mana dibolehkan kita melakukan qada ini bagi yakni bagi orang yang tidak melakukan puasa. Anha tuqda anhu li khabar al-Bukhari wa ghairihi, wa min thumma ikhtara jam'un min a'immatina wa fa'ala bihi Subuki an ba'di aqaribihi. Jadi sebahagian dari ulama dalam mazhab al-Imam Syafi'i memilih pendapat ini, iaitu dibolehkan kita melakukan salat bagi orang yang sudah meninggal dunia, dan ini dipilih oleh al-Imam Subuki, dipilih ini oleh Al-Imam ini Subuki, dan dikatakan beliau melakukannya atas sebahagian daripada ahli keluarganya yang telah meninggal dunia. Yang ini Al-Imam Subuki yang ini diriwayatkan beliau mengamalkan yang ini pendapat ini. Jadi kita baca lagi sikit insya-Allah ya. Selepas itu beliau mengatakan wa naqala Ibnu Burhan anil qadim annahu yalzamul wali. Dia kurang jelas dia punya skrin ya. Dia mengatakan wa naqala Ibnu Burhan anil qadim annahu yalzamul wali in khalafa tarikatan an yusalli anhu kasaumi. Ini juga disebutkan oleh Ibn Burhan, yakni dibolehkan ini seseorang itu dia melakukan solat, yakni sebagai qada ini bagi si mati. Begitu juga dikatakan oleh Al-Muhib At-Tabari, ini satu lagi yang ulama yang besar ya, dalam mazhab Imam Syafi'i. Maka beliau mengatakan yusalla lil mayyit ya, yusalla lil mayyit kullu ibadatin tuf'alu anhu. Yani Al-Muhib At-Tabari mengatakan semua yang ini ibadah, bukan saja puasa, bukan saja salat, semua saja puasa yang boleh yang dilakukan qada, boleh kita melakukan ini bagi si mati, sama ada itu adalah perkara yang wajibatan atau mandubah, sama ada perkara yang ditinggalkan itu adalah perkara yang wajib ataupun perkara ini yang sunnah. Jadi nampaknya Al-Muhib At-Tabari, Al-Imam Muhib At-Tabari, pendapat beliau adalah kesemuanya boleh kita melakukan qada ini bagi si mati. Beliau menukilkan lagi wa fi syarhil Mukhtar li muallifihi, dan bagi penulis ini kitab syarah ini bagi Al-Mukhtar, beliau mengatakan madhabu ahli sunnati anna lil insani an yaj'ala sawaba amalihi wa salatihi li ghairihi wa yasiluhu. Yani penulis ini mengatakan mazhab ini ahlu sunnah, yani biasanya mazhab ahlu sunnah ini kalau dimasukkan dengan ahlu sunnah wal jamaah adalah mazhab dalam akidah, iaitu dalam akidah Asy'ariyah, Maturidiyah, yang berpegang ini kepada mazhab ini yang empat, bahwasanya yakni dibolehkan kita menghadiahkan pahala dan salat kepada orang lain dan pahala tersebut sampai kepadanya. Ini hari ini yakni menjadi masalah sampai hari ini. Kita lihat ada orang yang mengingkari perkara ini, mengatakan pahala tak sampai dan sebagainya. Jadi penulis ini 300 tahun lalu dia mengatakan ini adalah mazhab ini ahlu sunnah wal jamaah. Sebab ini orang yang mengatakan pahala tak sampai dan bid'ah dan sebagainya, kebanyakan adalah ahli bid'ah, yakni mereka bukan daripada ahlu sunnah. Maka di sini penulis membezakan ini adalah daripada ciri-ciri ini ahlu sunnah wal jamaah ini dengan ini yang lain. Maka beliau mengatakan wa yusannu li shaimi Ramadan wa ghairihi tasahhurun. Selepas itu beliau mengatakan yang ini disunatkan bagi orang yang melakukan puasa ini pada bulan ini Ramadan. Pertama sekali adalah daripada sunat ini puasa adalah tasahhur, iaitu memakan ini sahur. Dan kita ada hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan ista'inu bi ta'amis sahar ala siyamin nahar. Yani Nabi mengatakan mintalah bantuan ataupun mintalah bantuan daripada makanan sahur untuk melakukan puasa pada waktu siang. Wa biqailulatin nahar ala qiyamil lail. Begitu juga Nabi mengatakan mintalah bantuan daripada qailulah, tidur pada waktu pagi untuk bangun malam. Dan Nabi mengatakan tasahharu fa inna fis sahuri barakah, makanlah sahur, sesungguhnya dalam makanan sahur itu adalah barakah, ada barakah di
di dalamnya. Maka disunatkan ini kita memakan sahur juga untuk membezakan puasa kita dengan puasa ahlul kitab. Sebab ahlul kitab juga melakukan puasa, tetapi mereka tidak memakan sahur. Maka dalam Islam disunatkan yakni kita berbeza ini dengan yakni mereka. Wa kaunuhu ala tamrin li khabarin fihi wa yahsulu walau bi jar'ati ma'in. Dan disunatkan kita yakni memakan yakni kurma, dan begitu juga kalau tidak ada kurma, walaupun yakni dengan seteguk yakni air. Maka ini adalah daripada apa kita mengatakan perkara yakni yang disunatkan. Begitu juga apabila kita yakni buka daripada puasa, maka disunatkan yakni kita memakan yakni tamar ataupun rutab. Kita kedepankan ini rutab ini daripada tamar ini kalau ada. Ini adalah daripada sunnah Nabi SAW. Walaupun ini kita ada air zam-zam ini misalnya, mana kita kedepankan dahulu? Kita kedepankan kurma ataupun air zam-zam? Maka jawapannya adalah kita kedepankan kurma. Sebab Nabi SAW ini berbuka ini dengan kurma. Tapi kalau tidak ada kurma, maka kita boleh berbuka ini dengan ataupun ini kita makan sahur dengan air dan sebagainya. Dan selepas itu beliau mengatakan wa yadkhulu waqtuhu bi nisfil lail wa hikmatuhu at-taqawi aw mukhalafatu ahli al-kitab wajhani. Hikmah ini daripada sahur pertama sekali adalah untuk menguatkan badan ini untuk menjalankan ibadat puasa, dan kedua adalah mukhalafatu ahli al-kitab. Jadi kita ada dua wajah ini bagi kenapa disunatkan kita melakukan sahur. Pertama sekali adalah menguatkan badan, dan yang kedua adalah untuk membezakan kita dengan ahlul kitab. Dan beliau mengatakan wa sunnah tatayyubun waktu sahar. Waktu sahar, yakni disunatkan kita memakai minyak wangi pada waktu sahar. Ini sama juga dengan masalah ihram ya. Disunatkan kita pakai minyak wangi sebelum ihram. Tetapi dalam ihram haram ini kita pakai minyak wangi. Dalam puasa makruh kita memakai minyak wangi sedang puasa. Tetapi sebelum puasa disunatkan. Sebelum puasa disunatkan. Wallahu a'lam ini bissawab. Selepas itu penulis mengatakan wa sunnah ta'jilu fitrin. Disunatkan kita mempercepatkan berbuka puasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.